CVCE words. E. E. Bin. Bin. E. Six. Six. Go. E. T. Kit. Kit. E. Bib. Bib. Wah. E. G. Wig. Wig. R. E. Rib. Rib. Pa. E. Pin. Pin. Pa. E. Bit. Bit. E. Fin. Fin. S. E. Sit. Sit. D. E. G. Dig. Dig. E. Mix. Mix. Go. E. D. Kid. Kid. E. Pa. Lip. Lip. E. T. Hit. Hit. E. Fix. Fix. E. D. Lid. Lid. Wah. E. Win. Win. Bin. Bin. Six.
Kit. Kit. Bib. Bib. Wig. Wig. Rib. Rib. Pin. Pin. Pit. Pit. Fin. Fin. Sit. Sit. Dig. Dig. Mix. Mix. Kid. Kid. Lip. Lip. Lead. Lead. Win. Win.